potong persen. Jual sesama AJK, siapa nak ambil tak potong persen. Potong persen. Banyak orang bagi. Ibu-ibu sekarang dah bukan pakai barang kemas sangat kan, dah tutup gini mana nampak ya. Kalungnya besar pun tak nampak, takkan nak sambung tali rapiah. Kan tak nampak. Kalungnya besar tak pakai. Buat anak muda-muda pun tak nak pakai. Simpan. Anak mati, anak rebut pun pakainya pun tidak. Hantar akhirat gelangnya, kalungnya, hantar akhirat. Banyak madrasah nak pakai semua itu. Berikan ya, hidupkan sama-sama. Tak payah bina madrasah baru, dah banyak madrasah dia. Kalau kecuali ada keperluan lah, kalau ada keperluan yang banyak yang sedang nak bangun ni ada, kita support, kita bantu bikin dia. Dan kita minta tamu kecil-kecil, minta yang kaya-kaya raya, yang macam kita ni, kalau sekat RM10 tu okey lah. Kalau yang banyak, ada kebunnya banyak, saya minta 2 ekar. Yang ada hartanya simpan sampai yang ada orang simpanannya sampai ratus ribu, juta pun ada rasanya. Orang jumpa ada tak orang simpanannya sampai 2 juta? Ada ya. Minta 200,000, aku tak nak minta sikit-sikit. Minta 200,000. Jadi apa, dapat beri semuanya itu ya. Minta biar anda, kenapa kita minta? Pasal anda beruntung. Anda, Allah Ta'ala berikan di dunia mewah dan kaya. Namanya kaya lah. Nama tak terima zakat tu namanya kaya ya. Mewah, hidupnya selesa, comfortable, enak, kepenak, alhamdulillah. Dan biar anda lebih mewah lagi di sana. Biar anda lebih mewah lagi di sana. Dah tua, yang kumpulkan harta aku, maka segala kudanya, emasnya dikumpulkan, dia berlunggun, dia tengok. Anak cucu kumpulkan, dia tinggal nak sebut, ambillah atau dermakanlah. Tinggal nak lafaz saja kok Israel datang. Israel sekejap, Israel aku nak lafazkan, tak, aku tak tinggalkan rumah ini kecuali aku dah bawa roh kau bersama cerai daripada badanmu. Orang sempat cakap, orang ambil juga tak? Dia ambil juga, dia dah mati ambil juga. Dia dapat hisapnya. Yang Tunggun itu dia dapat hisapnya. Dia dapat hisapnya. Dan orang ambil juga. Dan satu pun dia tak bawa masuk dalam syurganya, dalam kuburnya. Satu mayam pun tidak. Ekor kuda satu helai pun tidak bawa masuk dalam kuburnya. Kecuba dia bilang, ambillah, nafkahkanlah. Semua dijalankan, disebutlah. Ada yang saya tahulah, banyak lagi boleh cek dengan Jabatan Agama mana-mana yang diperlukannya. Yang saya tahu, ini kalau di Muar sini, rumah dasar tu, mana tempatnya? Di mana tu? Tanjung Agas. Dia perlukan 500,000, dibeli rumah dah siap. Betapa bertuahnya. Kalau tidak nanti Allah Ta'ala tu Maha Pengampun. Allah Ta'ala Maha luas rahmatnya. Maka kita luaskan pemberian kita dan derma kita. Dan syukur alhamdulillah kita bukan orang miskin papa kedana di dunia. Maka kita berikan, Allah Ta'ala ganjarkan dunia sampai akhirat. Dan tempoh kita dah tinggal sedikit saja. Cemplungkan wang kita. Berkasi orang makan buka puasa. Masjid tu dekat kawasan town tau. Maka orang, kita bilang bulan puasa orang-orang ofis ni tak sempat balik, traffic jam, jangan buka di food court, buka dan dirahmati Allah Ta'ala. Kita Nabi kalau orang dah tua-tua nak dimatikan Allah Ta'ala, nak dimasukkan dalam syurga, pada akhir hayatnya tu didorong untuk buat perkara-perkara baik. Didorong untuk buat perkara-perkara baik, maka dia buat perkara baik, dan ketepatan itu dia meninggal dunia, Allah dirai oleh malaikat pada hari matinya ya. Dan hari mati kita lebih dekat ke hari lahir kita lebih dekat? Hari lahir kita dah 50 tahun yang lalu, 60 tahun yang lalu. Hari mati kita dekat aja tau. Dekat. Jangan tak ngeri, jangan tak seram. Beri derma tuan-tuan sekalian, beri derma. Kerana kehidupan kita lebih mewah daripada biasanya. Sebab itu kita minta derma pun yang lebih mewah daripada biasanya. Pergi sana, pergi carilah mana-mana semua, berikan derma kita. Dan mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sambung baca kitab kita sedikit ya, sampai muka surat apa. Seperti kita kata Isra' Mi'raj ya, perlu diadakan, disambutkan. Dan kalau kita ceramah tu setakat 1 jam lah, apa banyak lah kita boleh cerita. Beli sedikit bukunya, baca Isra' dan Mi'raj punya cerita, jadi puas kita tahu ceritanya dari awal sampai akhirnya Nabi. Sambung baca kitab kita, muka surat 113. Kitab Rumi 101. Alim yang suka membelit itu adalah syaitan. Betul ya? Orang alim yang bersikap. Na'udzubillah ya. Alim ada banyak alim ya. Alim yang kadang belajar, dia yang pembelit dia sama dia berapa kategori. Belajarnya betul, tapi niatnya pasal nak cari duit, nak cari nama, itu meleweng. Belajarnya betul, tapi tak amal. Yang dia suruh orang sembahyang duha, suruh orang sembahyang qabliyah ba'diyah, dia tak buat, dia tak betul. Dia buat tapi dia tak ngajak orang pun tak betul. Ngajak orang tak buat pun tak betul. Tak ngajak tak buat lagi tak betul. Ngajak orang tetapi dibelit-belitkan hukum Allah.
Boleh dah hidup kita zaman kita sekarang ni, macam mana kita nak ikut follow betul-betul kan susah kaedah kita. Agama Islam tu fleksibel, dia pula yang meringan-ringankan. Macam mana boleh tak dengar radio? Nanti kan kita mandu kan ngantuk, dengarlah tak apa, kerana ada muzik, ada apa semua tu. Dia yang membolehkan. Perkara ni tak boleh, apa itu pasal apa, tak batal, tak begini, tak apa semua, pasal kita darurat. Alamak, asyik darurat aja semuanya begitu ya. Semuanya dianggapkan mudahkan, yang tak boleh. Itu alim yang belitkan. Yang ada pulanya semua tu kuda alim yang belit. Alim yang belit kalau cakap ceramah tu yang sedap-sedap, yang orang dengar hatinya ayam aja. Ayam apa? Tenteram, selesa. Dia cakap yang pedas-pedas sikit gitu, takut nanti orang tak suka, lama ustaz ni keras lah, dia tak undang lagi. Begitu, setakat nak pikat hati orang saja. Nanti yaumil akhir dia tuntut, ya Allah, ustaz ni aku hadir kuliah dia, aku cerah diri, dia nampak apa kecelakaan kita, dia tak sebut pun ya Allah, hanya untuk jaga hati kita, tapi tak nak membetulkan amalan kita. Dia tuntut kita nanti. Semua tu alim yang membelit. Paling besar punya kategori alim yang belit ialah menggunakan ayat Quran dan hadis untuk menjauhkan orang daripada Allah. Na'udzubillah. Contoh yang begini ialah apa? Wahabi, petintang, petinting, semua gitu, semua orang semuanya itu dia apa, pakai ayat Quran ini tak boleh, pakai dalilnya ini semua tak boleh. Itu paling jahat sekali. Kalau dia nak ilmu, Allah beri pada dia tu, dia boleh tahu Quran atau hadis, kan tak banyak orang tahu. Kita sendiri tak mahir ya. Dia tahu, tapi kalau dia nak, dia boleh jadi alim dengan ilmu dia, tapi sebaliknya dia mengajak orang yang sebaliknya pulanya. Allah tu pahaman apalah tu, na'udzubillah, berlindung sama Allah Ta'ala ya. Itu kategori paling jahat. Dia menjauhkan orang dari Allah dengan menggunakan ayat-ayat Allah dan sabda Rasulullah. Na'udzubillah, itu kategori paling jahat sekali. Berlindung sama Allah Ta'ala. Mudah-mudahan negeri kita dan seluruh Malaysia semua dipeliharakan Allah Ta'ala daripada pahaman ini ya. Na'udzubillah min zalik. Itu alim-alim yang membelit tu namanya ya. Alim yang belit. Adik kalau gitu ya, dia tak nak jadi orang alim lah, tak nak belajar lah. Lain cerita pula, kenapa kau tak belajar? Kena belajar. Tak belajar ditanya, akhirat ditanya tentang ilmu apa yang kita dah tuntut dan bagaimana kita amalkan. Semua itu ya. Tak boleh tidak, kena belajar dan kena penuhi syaratnya. Tapi manalah ada orang alim yang boleh nak mengajar. Tak payah orang alim lah, kita ni saja yang mengajar. Semua yang kita cakap tu kita dah buat ke belum? Ya, kita sendiri macam-macam langgarkan. Tak boleh tidak Imam Haddad kasih panduan bagi juru-juru nasihat, juru-juru buka kitab. Tak boleh tidak. Setiap kali kau mengajar, kau kena niat kau mengajar diri kau. Biarlah kalau tepuk air di dulang, percik muka sendiri banyak-banyak dahulu. Biar terbilas daki kita dulu, baru orang lain nak kena percik, tak percik suka hati. Biarlah paku dulang kayu serpih, ngata orang aku yang lebih. Setiap kali kita baca romongso, ni aku ni. Romongso apa romongso? Terasa sedar diri ya. Sedar diri dia orang Melaka, tapi dah baca faham lama-lama dah faham juga sepatutnya dua. Apa orang Melaka. Jadi apa kita setiap kali kita baca, ya Allah, yang aku tegur diri aku, ya Allah, ini aku, ya Allah. Jadi tak terlepas daripada celaan mengajar tapi tak buat. Jadi aku mengajar diri aku kritik diri aku, dan aku baca kuat kasih dengar. Kalau kita mengajar dengan ya dengar tuan-tuannya, jangan tak semayang gitu. Itu kau yaumil akhir akan ditanya, kenapa kau suruh orang kau tak buat? Nanti ditambat dengan usus perutnya di pohon berduri, berkitar-kitar. Nanti orang tengok, kenapa ustaz kok di sini? Orang kenal dia. Aku dulu suruh kamu semua buat ibadat tapi aku tidak membuatnya. Aku melarang kamu daripada maksiat tapi aku masih membuatnya. Na'udzubillah min zalik ya. Begitu. Jadi kalau tak nak kena gitu, setiap kali mengajar, ingat adalah yang aku ajar diriku sendiri ya. Baru boleh dapat. Dan setiap kali mengajar, terkena batang hidung saja, minta ampun Allah dan berazam untuk buat. Jangan nak tunggu aku dah mantap baru mengajar. Itu namanya ujub. Mana ada orang boleh mantap? Kan tak ada orang boleh mantap. Mana orang boleh dah hilang pada dosa baru nak mengajar? Yang tak ada dosa cuma Nabi kita. Ada pas lain tak ada, yang semua masih berdosa. Mengajar. Contoh yang besar dalam bab ni siapa? Imam Syafi'i. Ramongso dirinya. Kalau bilang orang, kalau tengok bilang aku ni, aku tengok orang-orang baik, aku suka, tapi sebetulnya aku belum di kalangan mereka. Aku belum di kalangan orang baik, Imam Syafi'i. Tapi aku tengok orang jahat, aku tak berkenan, tapi aku ni masih di kalangan mereka. Orang jahat Imam Syafi'i. Tapi dia mengajar tak? Mengajar walaupun dia masih anggap diri masih belum baik dan masih jahat. Tapi dia kena senantiasa mengingat yang sedemikian, namun mengajar tetap mengajar. Tapi kena mengajar sambil romongso. Tak romongso tak boleh ya. Baik.
Orang alim yang bersikap seperti ini ialah syaitan yang durjana. Betul ya, syaitan tu ada dua ya. Nabi mengatakan bagi setiap Nabi dan Rasul ada musuhnya daripada syaitan-syaitan jenis jin dan syaitan-syaitan jenis manusia. Itu firman Allah Ta'ala. Firman Allah Ta'ala bagi setiap Nabi dan Rasul ada musuh-musuhnya daripada syaitan jin dan manusia, saling bantu-membantu antara sama lain. Syaitan jin dia tak suka kita tengok. Dia boleh datang ni, dia tengok kita kuliah. Dia boleh datang tak macam burung elang, sambar kita angkat masuk pergi mall. Angkat, dia tak boleh. Dia tak boleh. Tetapi dia boleh cocok kita. Jangan datang, jangan datang. Jangan datang. Datang aja bermusuhan, seuzan dengan orang. Dia boleh cocok kita. Dan dia boleh minta tolong dengan syaitan manusia. Kadang-kadang dia cocok kita pun tak boleh juga, datang juga, ikhlas juga umpamanya ya. Dia minta tolong dengan syaitan manusia. Syaitan manusia apa yang selalu ladeni dia dalam company dia, mengiyakan agenda dia semuanya ya. Jadi lembu cocok hidung dengan bisikan syaitan. Maka dibisikkan. Kau tengok rumah sana tu ada orang macam macam. Komplainkan dia. Syaitan jin boleh pergi komplain tak? Tak boleh komplain. Syaitan manusia dia yang tengok, dia kaji ini menyalahi ini menyalahi ini menyalahi ini. Allah sekutu dia. Syaitan jenis manusia akan dicocok oleh syaitan jenis jin. Syaitan jenis manusia akan minta tolong kepada syaitan jenis manusia yang lebih kuat lagi untuk sampaikan agenda dia. Ya Allah, betul memang syaitan yang durjana. Na'udzubillah, ulama yang begitu. Nabi mengatakan aku lebih takut pada kamu lebih pada 30 dajjal, iaitu apa? Ulama su'. Ulama juga kok su' tu namanya ulama yang buruk, yang jelek. Ya Allah, pasal dia menjauhkan orang daripada Allah. Manakan tidak takut pada dajjal, sebab dajjal keluar 40 hari saja. Tetapi sebelum dajjal keluar, ulama-ulama ini dah yang mengiyakan apa tentang apa dajjal punya agenda apa semua. Manakan tidak nanti puluh ribu yang keluar ikut dajjal. Na'udzubillah min dzalik ya. Untuk menjadi wakilnya di dunia, menjadi wakil syaitan di dunia, agar ia boleh menabur fitnah dan menunjuk kepada kesesatan. Dia yang terima info. Pasal hati dia senantiasa dapat terima info, pasal hatinya tu penuh dengan bahan-bahan yang boleh meresap akan informasi-informasi kedurjanaan. Hatinya ada dengki, ada riak, ada ujub, ada takabur, tidak ada ikhlas. Maka segala cocokan syaitan diterima, dia proses, dia yang tindak. Minal jinnati wan nas. Daripada jin dan manusia kita berlindung ya. Betul. Dan kekeliruan, menunjuk kepada kesesatan dan kekeliruan. Orang ini dipandang oleh Allah Ta'ala sama seperti keldai dan anjing dalam kelakuannya yang buruk dan hina. Tengok betul ya. Kalau Tuhan cakap, dia kita cakap. Imam Haddad bilang ni seperti keldai dan anjing. Kok kasar ya? Kok tak ada hikmah Imam Haddad ni? Pasal Tuhan cakap, sebab itu dia cakap. Perkataan hikmah ni kena hati-hati tuan-tuan ya. Kita kadang-kadang kalau dengar ceramah ke bab gini, kita bilang kok kasarnya, tak ada, kok kayak keldai dan anjing, kok tak ada hikmah gitu dakwahnya. Hikmah tu apa hikmah? Sangka kita yang namanya hikmah tu cakapnya lemah lembut, kita tak tersinggung, yang happy saja. Baguslah. Kau sakit pergi klinik, makan ubat yang tak pahit, injek yang jarum yang tumpul, operasi tak pakai pisau. Boleh sembuh ke? Ubat mana yang tak pahit, injeksi mana yang tak sakit, operasi mana yang tak luka. Tetapi untuk apa? Sembuhkan kita. Sakit pergi klinik, doktor saya sakit, mata kok kabur, kaki kok kebas-kebas. Itu tanda sakit apa? Kaki kebas-kebas, apa? Mata tak nampak, malam masih kencing. Sakit apa? Diabetes. Tapi doktor kasih saya ubat yang enak-enak. Saya kasih Pak Haji satu hari mesti kolak mesti 3 mangkok. Ais krim jangan lupa. Kolak apa kolak? Pengat. Pengat 3 mangkok. Apa? Ais krim jangan lupa. Kalau boleh sirap tu jangan tinggal. Terima kasih doktor. Bulan depan potong kaki. Bulan depan lagi sekali habis kau. Engkau nak begitulah. Kalau setakat potong kaki tak apa, potong iman. Nak ustaz yang ceramah kau baik-baik saja, bulan depan potong akhlak, bulan depan terus terkebumi sekali, na'udzubillah, ketaatannya pada Allah Ta'ala. Yang nama hikmah tu bukan sekat-sekat tengking dan marah saja. Kalau perlu ya pakailah apa yang patut. Imam Ghazali bilang kalau apa kita nak ketuk rumah orang terbakar, perlu ke kita lemah lembut. Assalamualaikum Pak Mat, rumah dah terbakar Pak Mat, jemput keluar Pak Mat, Assalamualaikum, jangan marah Pak Mat je. Pak Matnya pula tempe, tak dengar. Dia hangus Pak Matnya. Cuba kita dodok, Pak Mat,
pecahkan rumah dia, angkat. Terima kasih kau, rumah terbakar tapi aku selamat. Begitu. Jadi kadang kita dakwah perlu keras pada tempatnya. Tengok disebut ni keldai dan anjing. Pasal apa? Allah cakap. Sebab itu dibawakan ayatnya. Jadi kau jangan marah imam ini. Seram tak ya kalau ulama gini? Ya keldai dan anjing berlindung, ya Allah, jangan jadi keldai dan anjing ya. Dalam kelakuannya yang buruk dan hina. Kalau tidak, tentulah keldai dan anjing itu lebih utama daripadanya. Kayak keldai dan anjing, ataupun kalau tak macam keldai dan anjing, bermakna tak kalah macam keldai dan anjing. Betul, takkan macam keldai dan anjing, cuma lebih teruk daripada keldai dan anjing. Ya Allah, seram ya, seram ya. Lepas itu ya, kita kalau dengan ulama-ulama kita kena junjung mereka ya. Sebab mereka punya ujian, silap mereka jadi teruk pada keldai dan anjing. Tapi kalau kiai-kiai kita tu dia boleh istiqamah, boleh takwa kepada Allah, bermakna dia orang yang mulia ya. Dia terlepas daripada sifat-sifat ini ya. Sebab keldai dan anjing sesudah mati akan menjadi tanah, akan tetapi ia akan diseret ke api neraka. Na'udzubillah min zalik. Ini dalilnya, dalil keldai dan anjing ini dalilnya. Firman Allah Ta'ala, masalul ladzina humilut taurata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara bisa masalul qaumil ladzina kadzabu biayatillah wallahu la yahdil qaumadz zalimin. Artinya, perumpamaan orang-orang yang dipikulkan kepadanya kitab Taurat. Ulama Yahudi ada kitab, kitab Taurat, termasuklah ayat ini juga dipakai untuk segala orang yang dapat kitab, iaitu apa? Dapat ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi mereka tiada memikulnya, iaitu tidak dilaksanakan amanah ilmu itu dengan sebaiknya. Bagaikan keldai yang memikul kitab-kitab, amatlah buruknya kaum yang mendustakan keterangan-keterangan Allah. Saya tak mendustakan, saya percaya, tapi kau ajar tak bertepatan. Kau menyelewengkan. Dengan kau ada orang jadi berani buat dosa. Pasal apa? Ustaz tu yang menghalalkan, ustaz tu yang membolehkan. Riba berizin, zina berizin, semuanya tu pasal kau bilang, oh ini ada nama ini atas kawal ini, itu atas ini, semuanya ikut sedap belaka. Na'udzubillah ya. Tak boleh ya, kita mazhab kita Syafi'i ya, Ahli Sunnah Jamaah, ikut adab ya. Kita kalau baca-baca kitab ya, kitab janganlah kitab-kitab besar kita tak pandailah. Kitab-kitab Sabilal Muhtadin tu saja nak bilang halal haram tak berani dia sebut. Bagaimana kata Imam Nawawi, sebagaimana kata Imam bin Hajar, semua itu bersandar dengan alim-alim ulama. Kalau kita baca Bahrul Madi lagi, sebagaimana sabda Nabi, apa kata Imam Malik, apa kata Imam Abu Hanifah, maka Imam Syafi'i kata sekian. Disiplin dalam ilmu. Jadi kalau disoal oleh Allah Ta'ala yaumil akhir, kita tak boleh terjawab. Paling tidak kita bilang, ya Allah, itu yang aku belajar daripada guruku. Guru kita akan daripada gurunya. Sampai kepada Imam Syafi'i boleh jawab, terlepaslah kita. Kalau kita pandai-pandai, ini kaul ini, kau jawab sendiri yaumil akhir. Kalau untuk diri kau sendiri tak apa, kau ajak orang lain. Imam Haddad bilang kalau syaitan lebih suka menggoda orang-orang alim daripada orang awam. Kalau orang awam jahat dewek. Tapi kalau orang alim jahat, dia boleh ajak orang lain jadi jahat tanpa mereka rasa bersalah kerana mereka sangka mereka buat baik. Sebab yang kasih lesen ustaznya kok. Boleh, zaman kita ni macam mana? Tak apa kerana keperluan. Apa nak buat? Amboi. Macamlah tak boleh apa-apa sangat. Tak boleh. Mantu campur laki-laki perempuan dah memang caranya begitu. Habis macam mana nak asingkan susah? Tak boleh. Mantu laki-laki perempuan duduknya asing, bikin khemah lain, khemah laki-laki, khemah perempuan. Dalam dewan pun boleh bikin sekatan tengah, taruhlah pasu bunga ke apa tengah-tengah, ada sambut tamu, terima kasih, selamat datang, jemput dia, kaum ibu sebelah sana, kaum bapa sebelah sini. Kan boleh, bukan susah sangat. Siapa yang biasa mantu campur laki-laki perempuan wajib tobat. Majlis pengantin awak tu ada berdosa, campur laki-laki perempuan awak biarkan. Na'udzubillah, wajib tobat pada Allah Ta'ala, istighfar. Dengan Allah Ta'ala tak payah tegakkan benang basah. Tak apalah ya Allah, apa nak buat ya Allah, ngaku saja ya. Aku mau Ustaz Bulan pun campur juga. Nanti orang bilang ngada-ngada sangat. Adalah alasan. Yalah, orang akan datang dengan keluarga, orang akan datang, takkanlah sekali tak makan dengan bini dia pingsan. Orang lanang wedok datanglah, mesti nak sama dengan bini dia. Tak mesti. Hati kadang orang akan buat contoh sama orang-orang alimnya. Rumah Ustaz Pulan pun begitu juga kok. Ustaz tu tak mengajar, tuan-tuan, kalau mantu campur laki-laki perempuan, dia tak bilang, tapi perbuatan dia tu diikuti orang. Na'udzubillah min zalik ya. Mendustakan keterangan-keterangan Allah. Hukum lain, dia buatnya lain, ditunjukkannya lain. Hati-hati juru dakwah ya, walau awak tak cakap sekalipun, perbuatan awak tu boleh diikut orang, awak berdosa. Ya.
Dan Allah tiada memberi petunjuk kepada orang-orang yang menganiayai diri, seperti keldai yang pikul kitab. Keldai yang pikul kitab. Keldai ni dia bodoh tau, suruh apa-apa pun dia tak nak gitu. Lepas tu keldai haram dimakan, kerjanya bebannya berat, dia kata bodoh, tak boleh makan keldai, haram, tak boleh makan keldai. Pintarnya satu aja, untuk tipu, pandai tipu. Kalau orang tuan pikulkan dia garam ke apa ke, dia kalau jalan dekat sungai ke apa, dia sengaja jatuhkan, jadi lepas tu dah turun bawah, dia ringan sikit badannya. Dia pandainya tipu gitu, dia pandainya tipu aja. Kalau bawa barang berat ke apa, tapi kalau barang bawa berat-berat, ada kain ke apa basah, nanti dia makin berat lagi kan. Kalau bawakan garam ke apa, dia tahu dia kan, dia bertahu, dia pun cium ini bawa apa ni yang aku bawa ni apa semua. Masuk dekat sungai apa, dia goyang-goyangkan sikit, semua dah turun bawah, atas dah kosong. Keldainya pandai cuma gitu aja. Tanggungjawab dilongi, dikurangi, jadi dia ringan. Untuk meringankan dia pandai pakai akal. Untuk nak laksanakan amanah, dia tak pakai akal. Keldai, ya. Itu kan nak tahu kenapa contohkan keldai, pasal keldai itu adalah haiwan yang pintar, haiwan yang taat, betul? Pasal gitulah PL dia. Na'udzubillah min dzalik. Untuk kelepasan diri dia pandai pakai akal. Begitu. Firman-Nya lagi, watlu alaihim naba'allazi atainahu ayatina fansalakha minha fatba'ahu syaitan wa kana minal ghawin. Dan artinya, dan bacakanlah kepada mereka berita orang yang kami berikan keterangan-keterangan kami kepadanya. Sudah bacakan, dan sekarang ni kami bacakan, ya. Sekarang ni kami bacakan untuk siapa? Untuk diri kami sendiri dahulu, dan untuk sekalian tuan-tuan yang sedang mendengar, baik yang hadir ataupun dari melalui internet. Lalu dibuangnya sebab itu mereka telah didatangi syaitan, dan syaitan itu termasuk orang-orang yang sesat jalan. Artinya, bacakanlah kepada mereka berita orang yang kami berikan keterangan-keterangan kami kepadanya, lalu dibuangnya. Dia tahu boleh tak boleh, halal tak boleh, tapi taruh tepi. Kenapa? Nafsu dunia. Atas sebab ni, biar itu namanya menegakkan benang basah. Jadi orang tak bilang dia jahat, orang bilang dia baik, sebab ada ayat Quran, ada apa semua, tapi semua tujuannya semua menyeleweng daripada agama Allah Ta'ala. Syaitan apa lagi? Dampingi dia lah. Dampingi syaitan. Dia akan didatangi syaitan. Bagus orang ni, ada member kita pulaknya di sini. Na'udzubillah, ya. Baik. Firman-Nya lagi, famathaluhu kamathalil kalb in tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu yalhas. Artinya, perumpamaannya sebagai anjing, kalau engkau menghalaunya, dihulurkannya lidahnya, dan jika engkau biarkan, dihulurkan juga lidahnya. Anjing kan gitu, halau pun lidahnya terjelir, kau baik-baik dengan pun lidahnya terjelir, maknanya kau diejeknya senantiasa. Anjing, ya. Alhamdulillah. Jadi yang Imam Haddad bilang kayak keldai, kayak anjing, jadi kuncu syaitan, semua bukan daripada dia, ya. Dan bukan daripada saya, bukan daripada Imam Haddad, daripada Tuhan kita yang akan bicarakan kita, daripada Tuhan kita yang memerhatikan kita. Dia dah beri ilmu pada kita. Kat semua orang dia beri. Kok kita diberikan ilmu untuk mendekati dia, mentaati dia, kok kita gunakan ilmu itu pulaknya untuk membuat orang derhaka pada Allah tanpa rasa bersalah, dan dirasa dialah yang betul. Na'udzubillah min zalik. Allah. Pasal ustaz ni bilang boleh kok. Ada dalilnya lagi. Ada dalil. Sedangkan dalil Quran salah. Qurannya tak salah, memahaminya dalam arti kata yang salah. Begitu, ya. Ulama maksud satu lagi siapa, ya? Ulama maksud, ya, orang yang kalau belajar agama, kemudian belajar agama pakai nama ustaznya. Itu bukan orang kanan ustaz, bukan pembantu ustaz, bukan murid ustaz. Itu kiranya memanfaatkan ustaz, make use of ustaz, memperalatkan ustaz untuk nama dia. Jadi babi, ya. Nabi Musa alaihissalam ada satu muridnya belajar. Nabi Musa muridnya satu jadi nabi, satu jadi babi. Yang bersama dengan dia jumpa Nabi Khidir tu Nabi Yusha jadi nabi. Yang satu orang kanannya jadi babi. Na'udzubillah. Nabi Musa kemana-mana Nabi Musa ikut, diiring. Sampai orang bilang dia ni orang kanan Nabi Musa. Kemudian dia kalau mengajar dekat mana-mana kampung, dia pun mengajar juga. Berkata Nabi Musa, bukan calang-calang, ya, gurunya Nabi Musa, ya.
Ya, kata Nabi Musa, orang pasal dia murid Nabi Musa, orang pun dengar cakap dia, orang kasih dia duit, kasih dia harta, dia jadi dia mewah, jadi apa semua, dia jual nama Nabi Musa sikit-sikit. Bagaimana kata Nabi Musa, untuk dapatkan dunia, dia pakai agama, ilmu yang diterima. Sekali sekarang berapa lama gitu Nabi Musa tak nampak dia, mana ni apa, kok tak nampak. Dia takut ni Nabi Musa, mana orangnya, takut apa, ditanya. Tanya mana budak ni, tak nampak. Tiba-tiba satu orang datang bawa babi ikat dengan tali hitam. Apa iki? Kan Nabi Musa selalu tanya tentang pulan-pulan. Yalah, apa khabar dia? Inilah dia. Ya Allah, kok jadi babi? Kok jadi babi Nabi Musa? Ya Allah, aku mohon ya Allah, kembalikan dia jadi manusia, aku nak tanya dia. Allah Ta'ala turunkan firman, wahai Musa, kalau yang engkau minta sebagai minta daripada Nabi Adam sampai akhir manusia, bermakna semua punya orang minta pun akan tak aku jadikan dia manusia balik sampai bila-bila. Tapi pasal kau nak tahu kenapa dia jadi babi, aku jelaskan pada engkau, kerana dia jual agama dengan dapatkan dunia. Na'udzubillah. Kalau kita zaman kita tak nampak jadi babi dengan nyata, maka jadi apa? Tapi sebagai maknawi dah babi dah. Na'udzubillah min zalik, ya. Berlindung sama Allah Ta'ala ni. Kita baca ni takut tau, kalau boleh aku tak nak dakwah. Tak nak dakwah berdosa pula. Kalau boleh tak nak belajar pun berdosa juga, ya. Maka dengan rasa penuh takut kepada Allah Ta'ala setiap kali kita nyampaikan dengan orang, ya, mesti sedar siapa diri kita dahulu. Jangan ini aku je Allah, janganlah aku anjing Allah, janganlah aku babi Allah, ya. Itu, ya. Saya kalau jalan, ya, ada satu imam, seorang wali, orang soleh lah, ya, dan pergi masjid dengan jubahnya, dengan serbannya, kan nampak anjing kat jalanan, nampak anjing dising-sing. Anjing tengok dia, anjing kecil hati. Anjing pun tahu kecil hati. Anjing komplain dengan satu wali Allah, faham bahasa pulanya, bilang sama dia, najis pada badan aku ni pun boleh suci dengan sertu 7 kali, cucilah. Tapi najis pada hati dia sombong tu susah nak dibilas lah. Anjing pun tak terima diperlakukan begitu. Anjing boleh cakap begitu. Saya kalau jalan, ya, parit-parit kan, saya takut nampak babi. Tengok babi, dia tengok kita, dia larikan, ya. Saya takut kalau dia tengok kita, dia berhenti, dia, alamak habislah aku. Takut kalau babi tu ni buat dia jadi anjing, kan dia jadi keldai, ya. Jangan sekali babi nampak aku, dia tengok aku, Allah habislah aku. Setakat ni belum ada babi yang giling lah. Tapi tak tahu dalam hati dia tu, kita tak tahu, ya. Dalam hati dia tu, dia nampak kita. Haiwan kan boleh nampak hakikat manusia. Haiwan kan boleh nampak hakikat manusia, mukanya namanya je manusia, tapi mukanya babi ke anjing ke, kan dia boleh nampak. Na'udzubillah, dalam hati kita saya nampak babi aja anjing. Babi, kau tengok muka aku ni macam mana agaknya babi. Apa kau nampak aku macam kau juga ke apa ke? Na'udzubillah, takut, ya. Takut, ya Allah, takut. Ulama suk. Sebab tu kena sebut dia, ulama-ulama semua kena sebut dia. Kenapa disebutkan ulama-ulama? Jadi orang yang belajar alim ni, dia mengajarkan orang. Kalau dia tak betul, orang lain semua jadi tak betul. Dan jadi dia mengajarkan orang semua kerana dia betul, orang jadi betul. Dan ulama-ulama disebutkan sini. Jadi kalau kita orang-orang awam ditegur, jangan jengkel. Ustaz-ustaz kita pun ditegur, diingatkan, diwarning anjing, diwarning keldai, diwarning syaitan, semua itu dari Allah. Jadi kalau kita ditegur, jangan tak terima. Ustaz kita sendiri ditegur, ustaz kita sendiri diperbetulkan. Jadi kalau kita ditegur, kau mesti begini, jangan begini. Orang apa, ustaz aku sendiri pun dah diingatkan. Takkan aku tak boleh nak diingatkan, ya. Jadi kita disebutkan tentang bab ilmu ini biar ustaz-ustaznya bersih, biar masyarakatnya semua tu hatinya pun jernih, boleh terima, ya. Baik, ulama su' berkata Sayyidina Umar radhiyallahu an, perkara yang amat aku khawatir kepada kamu ialah seorang munafik yang bijak berbicara. Si munafik durjana ditakuti oleh Sayyidina Umar itu ialah orang yang memutarbelitkan makna Al-Quran dan maksud hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang boleh menimbulkan bala dan fitnah terhadap kaum muslimin. Jadi
Takut orang alim ni ditakuti kenapa dia menimbulkan orang, sebab orang ikut tahu. Ustaz ni cakap orang ikut tahu ya. Takut sekali, janganlah sekali aku terajar orang yang salah semua tu. Nanti orang ikut macam mana? Sebab itu orang ajaran sesat tu susah tobatnya ya. Orang ikut dia beribu-ribu, yang ikut tu macam mana nak tobatnya ya. Jangan kata agama kita salah ya. Kita tengah tawaf. Takdirlah kita boleh nampak malaikat. Loh, malaikat apa kau tulis sebelah kiri? Aku kan tengah tawaf, kan patut dia yang tulis kau. Aku tulis judi lah. Hei, aku tengah tawaf, mana dia main judi? Kau tengah tawaf, tapi budak yang kau ajar tengah main judi, sebab itu aku tulis nama kau. Allah, kita tengah baca Quran bulan Ramadan. Malaikat kau tulis apa? Judi. Kau sampai 5. Budak yang kau ajar orang lain, ajar orang yang 5 tengah main judi. Kau dapatlah, alamak. Ajar main judi aja dah susah. Ini kan pula agama Allah Ta'ala, kau ajar orang dengan cara main-main. Berapa banyak yang ikut, dan dia ikut semua ajar orang main judi. Dia tahu tu salah, dia tobat, kita terlepas. Kalau ajar orang perkara ini dalilnya gini, nasnya gini, orang rasa bersalah ke? Kan tak salah. Pula yang ajar ustaz. Jadi yang itulah amalan yang sebetulnya, yang itulah fikrah yang sebetulnya, yang itulah corak Islam yang sepatutnya, padahal semuanya palsu. Sebab itu kalau nak belajar, cari ulama-ulama yang betul-betul kerohanian, yang takut kepada Allah. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Hanya saja yang takut kepada Allah Ta'ala di kalangan hamba-hambanya yang ulama. Tak takut sama Allah tu namanya bukan ulama. Perkaranya hanya dunia, dan dunia tak ada tentang Allah rida tak rida, bertepatan dengan Rasul ke tidak. Pokoknya kepentingan dunia, maslahat dunia saja. Allah yang tak ada insaf pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dianya tak payah kita tentang, cuma nak ikut tak payahlah, takut nanti susah. Dan dianya mudah-mudahan Allah Ta'ala beri hidayat, dan kita pun diberi hidayat. Dia takut ya kalau orang ikut macam mana, dan semua tak rasa bersalah tu, sebab ustaz yang ngajar kok. Kita baca lagi sikit dia. Dalam hal ini Nabi SAW pernah bersabda, ana min ghairi dajjal aqwafu alaikum minad dajjal gila wa ma dzalika gala ulama usu. Artinya, aku bimbang ke atas kamu orang-orang yang lebih dahsyat dari dajjal. Maka bersembah tanya pada sahabat, siapakah mereka itu wahai Rasulullah? Maka dijawab dengan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, ulama su. Ulama su yakni ulama yang memutarbelikkan tujuan-tujuan agama yang benar kepada yang lain, iaitu ini penterjemah daripada Habib Ahmad ni cakap dia. Allah, ni yang terjemah ni Habib Ahmad bin Smith, abang kepada mufti Singapura yang dulu. Semua guru-guru kami semua. Orang Singapura sebulan sekali pergi ngajar di KL, macam kita lah sebulan sekali pergi KL gitu. Dalam perjalanannya aksiden di Yongping, kebumikan di Banang, Batupat. Maknanya kita Batupat tu kan tempat orang-orang alim, kiai-kiai lah, tempat kita sini. Sampai dia orang Singapura pun akhir hayatnya jadi orang Batupahat, kebumikan di Batupat. Guru kita ni Habib Ahmad bin Smith. Habib Ahmad bin Smith ya, penterjemah kitab ni. Orangnya tawaduk sekali. Orang tawaduk sekali ya. Dia syarahnya tidak ada syarah-syarah. Dia syarah tidak mahir syarah, tapi tulis kitabnya. Kawan dia satu Habib Abdullah Jufri, guru kita pula. Dia penulisannya tak banyak, tapi syarahnya, kupasnya tu bijak. Jadi kita dapat daripada dua-duanya. Satu yang penulisannya, satu penyampaiannya. Semua tu. Dua-dua sahabat baik. Dua-dua tak keluar negeri. Tak belajar di Mesir pun tidak belajar Singapura, tapi dengan ulama-ulama Hadramut semua sana begitu ya. Guru-guru mereka itulah Mufti Johor Habib Ali bin Tahir Al-Haddad, Habib Abu Bakar bin Taha Sagaf, semua ulama-ulama Hadramut. Dua-dua tu tidak mufti, tapi mufti-mufti rujuk sama mereka. Alimnya subhanallah ikhlas sekali, orang yang ikhlas. Sebab tu kita baca kitabnya pun enak ya. Pahala ya, guru-guru kita ngajar kita macam-macam pahala ya. Itu guru-guru yang ikhlas. Dia ajar sama kita, mudah-mudahanlah kita dapat manfaat ilmunya. Kalau nak belajar ilmu saja, setakat nak ilmu saja, setakat ilmu pengetahuan saja, jadi kau boleh syarah, kau boleh ada banyak modal nak cakap saja, apalagi dapat dunia. Kata Abdul Qadir bin Ahmad Sagaf, kalau setakat ilmu tok saja, kau belajar dengan iblis pun boleh. Iblis pun banyak ilmu. Tapi kau nak sir ilmu, dengan ilmu tu kau dapat takut pada Allah, dengan ilmu tu kau dapat siapkan diri untuk akhirat, dengan ilmu tu kau boleh kuat hati orang dan ubahkan orang, dengan ilmu tu semua dapat insaf, dapat suka nak mengorak langkah menuju Rasulullah. Kau tak boleh dapat sir ilmu kecuali daripada orang-orang yang sudah terima sir ilmu dan dipancarkan nur oleh Allah Ta'ala dalam hatinya. Sebab kalau yang kau baca tu hanya bukan kau dapat ilmu, kau hanya dapat huruf saja, maka kau terjemahkan huruf tu dalam sebuah cakapan saja. Allah, nak sir ilmu ni semua ulama-ulama yang dapat sir ilmu. Jadi penulisan dia kita baca pun boleh menyentuh hati kita ya.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga telah menggambarkan setengah-setengah orang membaca Al-Quran dengan baik padahal bacaannya tiada melewati kerongkongan mereka. Mereka terlucut dari agama Islam laksana terlucutnya anak panah dari busurnya. Ya Allah, baca Al-Quran yang bagus, matnya cukup, mat jaiznya, mat arid li sukunnya, ihfa hakikinya, dengungnya macam mana, iglabnya, galgalah kubra sugranya semua amboi. Kalau pakai taranum jawab bijawabnya semua Allah, semuanya tu cukup pakai itu. Tapi terkeluar pada agama Islam, bacanya sikit tak ada hayatinya apa semua. Khususnya dalam sembahyang ya. Jangan terlampau kau jaga sangat lagu kau dengan tajwid kau, itu kau bukan baca, itu kau hanya memperagakan bacaan. Kau tidak bicara dengan Tuhanmu. Segala puji bagimu ya Allah, Tuhan seluruh sekalian alam, ya Tuhan yang merintah pada hari kemudian. Tunjukilah kami jalan yang benar ya Allah, jalan engkau orang yang kau telah beri nikmat atas mereka, bukan jalan orang-orang yang kau murkai, bukan jalan orang-orang yang sesat. Cuba kau setakat baca lagi, ya Allah segala puji bagimu. Boleh? Kok gitu? Tunjukilah kami jalan yang benar. Kok kayak gitu? Allah, bergurindam-gurindam tapi tak bicara dengan Allah. Itu bukan bacaan, itu persembahan namanya. Itu bukan sembahyang, itu persembahan namanya ya. Kau tak baca ya. Tak baca, hati-hati ya. Dah gitu, kalau kan baca Quran kan tinggi besar pahalanya ya. Habis baca sembarang, bukan baca sembarang, bacanya biar betul. Tapi tak mesti dihias-hias bacanya. Kalau sampai gugur arti bacaan itu, atau bicara dengan Allah, sampai hilang gugur artinya itu, maka gugurkanlah yang tidak diperlukan. Kalau kau boleh kontrol kau punya khusyuk, kau boleh kontrol kau punya tawaduk dengan Ta'ala, kau boleh kontrol kau punya gerun menghadap Allah Ta'ala, bacalah sebagaimana yang berapa elok pun tak menjadi apa. Tapi kalau dengan kau terlampau nak cermat tajwidnya dan cermat lagunya sampai kau lupa kau sedang menghadap sama Allah, dan kau lupa yang hamba yang berdosa sedang menghadap Tuhannya, baik gugurkan yang tak perlu. Merendah diri pada Allah Ta'ala tu wajib, dan itulah bicara dalam sembahyang kita ya. Dalam sebuah hadis baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna masalul munafiqil ladzi yaqra'ul Quran kamasalir rahan rihuhu tayyib wa ta'muhu mur. Artinya sesungguhnya perumpamaan orang-orang yang munafik yang membaca Al-Quran sebagai pohon kemangi kemangi, macam selasih ya, macam selasih, baunya wangi tapi rasanya pahit. Kemangi baunya kan harum, rasanya pahit. Cuma kalau nak boleh buat apa, laksalah dicampur dengan kesum sikit, dia tak boleh banyak-banyak pahit. Dia campur dengan laksa. Orang kita pandai pahit pun pandai makan. Gitu ya. Apa kemangi, baunya harum tapi rasanya pahit. Dia baca Quran tu baunya harum tapi rasanya pahit. Tak boleh ya. Tak boleh. Tu baca Quran, samalah baca Quran, termasuklah baca Quran bukan hanya a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bukan tu saja. Kau ceramah ni kan dia baca Quran. Ceramah ni kan kiranya pemahaman daripada Quran dan hadis. Wah, penyampaiannya dengan kupasannya, takut ya ya Allah, ya berlindung ya Allah, janganlah berlindung ya Allah, kalaulah aku dalam grup ini, ngaku sudahlah ya Allah, aku dalam grup ini, keluarkan ya Allah, janganlah aku dalam grup ini ya Allah, ampunkan ya Allah, keluarkanlah, jangan jadi ulama su ya Allah ya. Itu kan semua segala pengajaran kan daripada intipati dalam Al-Quran, dengan kumpasannya, dengan contohannya semua, tapi semuanya tu bukan kerana Allah ya. Dengarnya enak tetapi sebetulnya dalam hati orang jadi pahit. Sebab itu tak dapat dijiwai oleh orang, tak dapat dijiwai. Sebab itu kalau ulama yang main-mainkan agama, kata Imam Ghazali bilang, ulama yang tak pegang syarak betul-betul, kau mengajar orang tidak kau akan hasilkan murid kecuali macam kau juga yang main-mainkan agama. Allah, jangan sangkalah murid kita akan taat kepada Allah kalau kita tidak taat kepada Allah. Kalau guru kencing berdiri, murid kencing berlari, bapaknya borek, anaknya rintik. Orang Melayu punya peribahasa ya. Mak kiai-kiai kita dulu ya, sembahyang bacanya fantastik tak? Macam biasa saja kan. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah kan kiai kita, tapi khusyuknya tak biasa. Dia punya bacaannya macam biasa-biasa, tapi dia punya khusyuknya luar biasa, tawaduknya luar biasa, penampilannya pun biasa-biasa, tapi hakikat kerohaniannya luar biasa. Begitu ya. Mereka lagi mementingkan apa yang dipandang, yang dinilai oleh Allah daripada yang oleh manusia.
Manusia aku ikut sekadarnya apa yang patut, bukan aku happykan kau, bukan aku pakai seluar pendek, pakai apa, ikut syarat biasa. Tapi hakikatnya yang Tuhan nilai itu yang aku jaga, ya. Syukur ya kita dapat belajar dengan kiai kita, ingat zaman-zaman dulu ya. Kiai-kiai kita macam mana, simpelnya tapi ikhlasnya tu terkesan dalam hati kita. Berpuluh tahun dia meninggal, terkenang-kenang dia macam kalau boleh nak hidup balik zaman itu ya. Allah ya. Sederhananya ikhlasnya. Ambil Alhamdulillah Jupri ni. Dia ngajar kat Singapura pakai baju kain pelikat dengan songkok gini, serban pun tidak, syal pun tidak. Biasa dah waktu ya. Kita sekejap lagi kita sambung ya. Setakat sini sajalah ya. Simple saja dia punya cara penampilannya pun. Simple saja. Dia bilang saya kalau ke Hadramaut ni saya kena pakai macam-macam tau, kena pakai serban, kena pakai jubah, kena apa, dia bilang. Kat sini dia pakai simple. Kalau mengajar pakai kain pelikat baju gini aja, songkok aja begitu. Khutbah dia pakai semualah begitu. Dia bilang, ini kalau ke Hadramaut saya kena pakai gitu. Kita pula pakai pasal dipakaikan oleh guru kita dan diarahkannya, maka kita pakai kerana uniform lah, uniform daripada Rasulullah. Setakat ni saja tuan-tuan sekalian, semoga diterima Allah Ta'ala, semoga selamat meneruskan ibadat dalam bulan Rajab, selamat masuk bulan Syaban, selamat menyambut bulan Ramadan. InsyaAllah bulan depan kalau dipanjangkan umur oleh Allah Ta'ala, kita baca bab puasa sikit ya, ulang kaji sikit puasa. Yang akan kita sentuh dalam puasa ni 4 perkara. Mesti ada, tak boleh ada, biar banyak, jangan banyak. 4 ni pegang, insyaAllah selamat. Biar ada ilmu puasa, sah, batal, harus, wajib dalam puasa, mesti ada, tak boleh ada. Tak boleh ada maksiat dalam puasa, matanya menteleng tengok TV, kan orang perempuan dengar radio, tak boleh ada dalam puasa, batal pahala puasa. Biar banyak ibadat sunat, sedekah, i'tikaf, biar kurang kesedapan dunia. Tu jadi saya kalau ceramah Ramadan 4 mesti ada, tak boleh ada, biar banyak, biar sikit. Begitu ya. Jadi nanti kita insya-Allah kita akan bincangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.